Mana kawan saya? No. Nampak. Hero dah sampai. Hero dah sampai. Wow. Stylo abang. Settle kan abang. Selesai. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat kembali guys ke Zaz Gaming. Alhamdulillah, channel Zaz Gaming telah pun cecah 120 subscriber. Kalau tak silap saya, minta maaf kalau saya tersilap nombor tu. Terima kasih kerana sudi menantikan konten-konten daripada saya, daripada segi video ataupun short. Okey, jadi ni kali ni kita nak bawa kembali episod yang special juga. Selain daripada Land of the Dead, kali ni kita bawa Roblox, game yang disukai ramai daripada umur 7 tahun sehingga dewasa. Orang dewasa macam saya pun minat juga tengok Roblox ni. Dan hari ini kali pertama Zaz Gaming nak try game Roblox ini sendiri. Okay, jadi kali ni kita ada game Zombie Uprising by United States Special Force kalau tak silap saya, dan umur yang sesuai disuggest kat sini, yang disarankan kat sini 9 tahun ke atas. Kita dah boleh terus play sebab saya dah download siap-siap. Okay, jadi kita nampak kat sini. Okay, tak apa. Yang ni kita skip sebab ini dia punya spring update. Nampak? New weapons. Wow. Tengok. Bug pun dia betulkan. Player level can be higher. Boleh tinggi. Lebih daripada level 100. Dan bila saya tengok kat sini, ini yang buatkan saya terkejut. Aktif 8,300 player yang aktif. Dan favorite, jumlah yang telah digemari oleh orang ramai, 2.6 juta. Dan jumlah orang yang datang melawat ke page ini 760 juta orang. Saya tak tahulah kan siapa tu semua, tapi memang ramai gila. Saya rasa seluruh dunia memang cuba juga mod ni. Game ni. Dan dia baru saja dibuat ni pada tahun 2020. Dan dia kali terakhir update kemas kini pada 18 Mei 2023. Wow, server size 5 eh. Tapi genre dia lebih kepada fighting lah. Allow gear ni saya tak pasti sebab ini kali pertama kita nak try. Jadi kita nampak ini dia punya badges. Wow, tengok ada lagi yang game dia suggest kat sini. Tapi kita stick dengan Zaz Gaming punya tema. Kita lebih kepada zombie first person shooter ataupun third person shooter. InsyaAllah. Okay, jadi kita nak terus dengan bermain game Roblox. Mari kita mulakan. Jadi kita dah kembali masuk ke dalam game Roblox Zombie Uprising by Briano10. Okay, jadi saya tak pasti ini tengah loading ke apa ni. Jadi kita ada 3 mode kat sini. Normal mode, classic game stay in server. Hard mode, level 10 ke atas sahaja. Tambah 25% duit dan 50% experience. Wow, ini macam menarik juga. Tapi sebab kita baru nak start, jadi level kosong dulu. Dan Apocalypse mode, ini saya rasa ini lagi extreme lah ni. Ini siapa yang dah power main. Level 25 plus only. Tambah 50% money dengan 100% experience. So kita kat sini kita kena pilih mana server difficulty yang kita nak. Definitely kita akan start dengan normal mode. Saya tak nak terus start hard mode sebab takut nanti saya yang kelanggar boot. Okay, jadi mari kita try. Bismillah. Wow. Wow. Berapa kuat bunyi dia. Saya nak kena setting. Ini dia bunyi suara. Kuat sangat dia bunyi dia. Jadi saya tak nak nanti kan apa mengganggu kita punya apa voice over kat sini. Okey, saya rasa ni okey, tak kuat sangat. Bismillah. Wow, dia ada tertiary Meliba. Apa benda yang saya nak kena buat ni? Saya pun tak pasti. Tapi kita ada, wow, ini apa ni? M4 ke ni? Apa benda? Oh, M16. Kita ada grenade juga, kita ada bandolier. Kalau saya nak pakai lightsaber boleh tak? Alamak, nak kena belilah. Aduh, kalau saya boleh pakai lightsaber ni, stylo ni. Alamak, dah nak start. Apa saya nak kena buat ni? Alamak. Mana zombie? Woi. Oh, dong kat sini. Oh, ni ada orang. Mana zombie dia? Oh, mati. Oi. Oi. Tak relax oh. Bang, sabar bang, sabar bang. Nak kena tutup ke? Oh, tembak dia, tembak dia.
Ui, ini. Alamak, lu habis, lu habis. Kalau boleh kita headshot dia. Mana ke zombie? Oh ni. Oh, mati. Sedap eh pakai ni eh. Alamak. Macam mana saya nak bina? Siapa boleh bom tu? Ui. Macam mana saya nak bina? Oh, boleh repair. Okay, kita dah repair. Oh, ada zombie lagi. Mati dia. Eh, apa ni? Oh, zombie. Loh, ingat orang. Oh, oi. Oh, oi. Kita repair, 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 repair. Kita kena repair, repair cepat, repair cepat. Mana lagi, mana lagi? Kita cek lagi. Orang tu zombie sana lagi. Oi, no, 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 no. Okay, selamat. Terkejut aku. Habis. Okay, kita dah repair. Tu mana lagi tu? Tembak dia. Ah, mati kau. Zombie dia besar-besar eh. Macam orang-orang sado semua. Di mana ni? Alamak. Oh, shit, shit. No. Tembak dia. No. Habis peluh pula. No. Oh my god. Dia makin ramai. Mana, mana kawan saya? Kawan saya hilang. Eh, alamak. Saya seorang je kat sini. Mana kawan-kawan saya? Apa benda tu? Ambil, ambil. Level 2. Nice. Alamak, macam mana saya nak repair ni? Aduh, aduh, aduh. Boleh repair sambil tembak lah. Tak apa, saya takkan mengalah. Tembak, lawan. Inilah barisan kita. Lawan, lawan. Okay, selesai. Tak, masalahnya ini ada kawasan yang terbuka ni. Tapi saya tak tahu macam mana nak repair. Apa benda ni? Okay, tak apa. Kat belah sana kita kena tolong. Sekejap, kita tutup dulu kawasan ni. Ni tak boleh tutup. Mari, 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 mari. Alhamdulillah. Sekarang ni kita wave ke 6 pula. Sekejap, saya rasa saya nak kena ambil peluru dulu lah. Sebab peluru saya macam dah habis. Hilang lah. Tengok. Pakai suit apa ni? Ni polis ni. Bang, bang, pinjam bang. Macam mana nak bagai macam ni bang? Oh bang. Assalamualaikum. Brother ni tak ada tangan eh. Ini. Ni macam James Bond eh. Siapa nama dia? Thor Thunder. Wow. Ini ada. Sniper. Nak jadi sniper macam mana ni? Tak ada pakai. Tak ada lah. Alamak, dah nak start. Mari, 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 mari. Kita tutup, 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 tutup. Kita tengok kiri kanan, tengok kiri kanan. Oh, no. Yai. Tengok belakang, tengok belakang, tengok belakang. Oi. Aku baru jadi pack, kau dah rosak kan dah? Suka tinggal, eh. Alamak. Tembak dia. Bunuh dia. Alamak. Lili. No. Mana, mana kawan saya ni? Alamak. Mana ni, mana ni? Ui. Oh no. Alamak, zombie dah datang kat kita lah. Kita kena tolong ni. Ini buat bom. Otak dia. No. Alamak, no. Kita takkan give up. Kita takkan give up, kita lawan sampai habis. No. Alamak, mana datang? Korang besar lebih. Tapi korang semua lembek. Mati. Alamak, dia kejar si. Ini mata satu ni. Muka macam Dajjal. Mana kawan saya? No. Nampak. Hero dah sampai. Wow. Stylo abang.
Hater ni bang. Selesai. Stylo. Nampak gaya polis kita dah bangun. Tadi dia tidur. Saya tak tahu dia pergi mana. Mungkin dia pergi toilet. Mungkin dia pergi terberak kejap ke. Fuh, nampak selesai sekejap ke. Easy. Dia ada lightsaber eh. Okay. Kita pun dah revivekan kawan kita. Mana lagi? Mana lagi? Level. Kita kena ambil. Nice. Mati. Mana lagi? Mana datang bunyi zombie? Wah, lawan. Kita kena lawan lagi. Alah. Easy lah round ni. Patut tadi saya ambil hard mode lah kan. Tak pun ambil apocalypse. Jadi untuk play-play yang baru main game macam ni, bagi saya normal mode tu memang sangat easy. So tak adalah kelang kabut sangat kan, nak kena kan macam tadi. So saya rasa boleh relax lagi lah, boleh santai-santai. Tak apa, ini untuk pembelaan. Mana tahu next round kita boleh try apocalypse mode. Baik. Oh, ni kena purchase. Saya ada point. Oh, quick revive. Tak nak lah. Tak apa, kita tak revive, kita boleh survive. Kita ada abang polis kita. Nampak tu. Dia siap dengan pakai 3 mata eh. Tiga mata. Ini pakai night vision goggle. Tengok senapang tu. Pakai machine gun tu. Lemak. Cantik. Ini saya rasa dia boleh terbang ni. Terbang ke langit. Lemak. Stylo. Ada dia zombie. Watang lah. Lawan. Itu frontier. Mana dia orang? Lawan. Itu apa yang kuat sangat tu? Macam mana nak turun? Macam mana saya nak turun? Ada tangga punya. Lawan. Jangan kejar aku. No. Why are you running? No. Okay, mati. Dua budak otak. Boleh turun lah. Itu yang tak turun. Lawan. Kita lawan, tetap lawan. Jatik. Tengok. Kita follow abang polis kita. Kita back up dia. Nice. Silo bang. Jatik bang. Game jadi easy. Kita lawan. Kita ambil. Lawan. Easy. Better. Stylo ni. Lawan. Alamak, ada boss lah. Kayak ada kepak pun. Gila ada kepak eh. Saya tak tahu macam mana nak pakai grenade. Alamak, dua habis. Mati kau. Mati semua. Bunuh semua. Tembak. Alamak, turun. No. Easy. Ini saya tak buat apa. Boleh menang ni. Sini boy. Muka dia bodoh. Tembak lagi. Perang belum habis. Bang, ke belakang bang. Bang. Mati. Ini crawler. Belum angkat eh. Tu. Masih satu. Nak turun ambil. Turun ambil. Bunuh dia. Tengok mula. Bunuh semua.
Bunuh semua, semua bunuh. Kita bunuh, kita bunuh. Dia dia tanker kita. Alamak, saya nak kena patah balik. Tunggu saya tak banyak. Level 6 eh kita eh. Sekelip mata je. Oh shoot. Alamak, alamak. Saya nak pergi. Alamak. Alamak, alamak. Apa ni? Mystery machine. By a third gun anti-respawn. Mana tangga tadi? Saya lupa ke? Sorry bang. Saya dah view. Saya tak buat apa. Okay, sekarang ni kita OJT kita nak kena cari peluru. Alamak. Mana ada jual peluru di sini? Ah, sudah. Saya ada pistol ke? Oh, kita ada RPG lah. Saya lupa. Ini kita boleh try ni. Mari, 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 mari. Mati. Bunuh, bunuh semua. Mati. Level up, nice lah. Baru nak try RPG tadi. Sekali je boleh try. Takpelah, janji kita ada. Menang. Abang polis kita, terima kasih bang. Macam mana saya nak vote? Okay guys, saya rasa mungkin sampai sini saja konten saya. InsyaAllah nantikan konten yang seterusnya untuk Roblox special kali ini. Jadi kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.